Hai guys dan selamat datang ke channel Daus DK. Jadi untuk hari ini saya nak share ke kat korang kad kredit yang terbaik lah untuk orang yang beginner seperti fresh graduate ataupun orang yang bergaji rendah seperti saya lah. Jadi saya akan share dua option lah. Pertama sekali kad yang saya guna iaitu kad kredit Shopee daripada Maybank, dan yang kedua adalah saya akan share sebuah website yang dinamakan Ringgit Plus, di mana korang boleh tailor made, korang boleh cari kad yang paling sesuai untuk korang. Paling senang lah sebab dia akan listkan beratusan kad kredit yang mana korang boleh pilih dengan cepat dan jelas dan nyata dengan senang lah. So kalau korang berminat, korang boleh terus tekan link kat bawah. Tapi korang jangan skip video ni, sebab apa? Saya akan ceritakan pelbagai advantages ataupun benefit yang korang dapat apabila korang menggunakan kad kredit ini. So let's go. Okay, jadi benefit yang pertama adalah korang boleh dapat cashback yang sangat-sangat lumayan. Jadi saya nak cerita pengalaman saya menggunakan kad kredit Shopee Maybank, yang di mana sejak saya dapat kad tu, hampir setiap bulan saya dapat free RM50 dalam bentuk Shopee coin lah. Tapi senang cerita, saya dapat free RM50 gang, which is bagi saya memang sangat banyak lah. Ada ke kawan korang call korang kan, contoh aku nak bagi kau RM50 bulan ni, boleh tak? ada ke kawan korang yang macam tu? Lepas tu dia call lagi bulan depan, aku nak bagi kau RM50, boleh tak? So far saya tak jumpa lagi lah kawan yang macam tu, yang tiba-tiba nak bagi kita RM50 cara setiap bulan lah. Jadi mari kita pergi ke kad kredit statement. Ini sangat penting lah. Alright guys, jadi ini adalah kad kredit statement saya, yang di mana korang boleh nampak lah. Pada bulan pertama, ini bulan April, memang tiba-tiba sahaja saya dapat lebih kurang 20k point. Jadi point ni lah bermasuk coin lah, sebabkan kita Shopee kan, satu nombor ini bernilai 1 sen. So kalau ini 800 sen, RM8, 20 ini lebih kurang RM200 gang. So dia akan deduct 5000 Shopee coin untuk masuk ke dalam akaun saya. Jadi ini saya tak pasti 10,000 ni kenapa dia deduct kan. So at the end of the month saya hanya tinggal 10.8k coin sahajalah yang tinggal. So dia akan deduct sikit lah. Ini bulan 4, ini pula bulan 5. Coin daripada bulan lepas yang tidak dideduct akan dibawa ke sini. Ini yang saya dapat untuk bulan seterusnya. Saya dapat 5000 coin lagi, dan dia deduct 5000 coin untuk masuk ke dalam Shopee saya, dan inilah bakinya. Ini bulan 5 lah. Okay, jadi saya ada screenshot. Saya dapat lebih kurang 5000 coin Maybank welcome coin, sebanyak 5000 lah. Lepas tu korang tengok lah saya beli apa kan. Saya duk didak. Sebab masa ni saya baru pindah rumah, so macam-macam lah saya beli. So dapat banyak diskaun gang. Korang tengok je, negatif 1000 coin itu negatif RM11, negatif RM20. Siapa nak bagi diskaun banyak tu gang? So bagi saya memang sangat advantageous, sangat menguntungkan saya lah. Yang ni pula bulan 4, nampak Maybank CC Redemption Coins. Yang ni pun saya dapat 5000 coin ataupun RM50 diskaun lah, ataupun voucher senang cerita coin ni kan, sebab korang akan gunakannya untuk deduct korang punya purchasing lah. Okay, lepas tu bulan 5 saya dapat lagi. Jadi sekarang ini kita berada pada slip credit card statement untuk bulan Jun 2022. Cuma coin yang saya dapat hanyalah 3.8k saja. Saya rasa mungkin ianya diakibatkan oleh perbelanjaan saya yang rendah pada bulan sebelumnya. Jadi saya dapat sikit lah. Jadi saya dapat 3008. So kalau kita pergi dekat app Shopee, memang betul lah saya dapat 3.8k coin sahaja. Maknanya dia tak redeem habis lah. Dia tak redeem, walaupun saya ada baki lebih kurang 10,000, tetapi dia tak deduct habis lah. Dia hanya deduct 3.8k ataupun apa yang saya dapat sajalah. So saya rasa, saya punya teori, 10,000 ini ataupun RM100 ini akan digunakan untuk cover annual fee lah. Sebab saya nampak kat sini awal-awal sekali saya buka kad kredit ini, saya telah pun dideduct sebanyak 10k coin. Jadi saya rasa ini mungkin perkara yang sama lah. So benefit kad ni dia tak ada annual fee ataupun cas tahunan. So memang sangat terbaik. Tetapi saya rasa mungkin di sinilah dia counter balik. Dia akan makan sedikit lah kita punya benefit ataupun coin yang kita boleh dapat sebenarnya. Tapi saya tak pasti. Kalau korang kerja dengan Maybank, cuba korang boleh komen lah apakah yang berlaku sebenar-benarnya, kenapa dia tak deduct sepenuh-penuhnya coin yang saya ada sekarang ini. Tetapi untuk bulan 7, disebabkan kita dapat lagi banyak coin, iaitu lebih kurang 10,700, saya dapat deduct balik lah 5k. Sebabkan hanya 5k saja yang di deduct, jadi kita ada baki yang 5,000 akan dibawa carry forward. Itu yang bestnya. Poin-poin yang kita tak gunakan ataupun coin yang tidak dideduct secara sepenuhnya akan terkumpul kat sini, dan andai kata kat app Shopee ni pun kita tak guna kan, so pun dia akan terkumpul lagi lah, tapi ada expiry date lah. Jadi untuk credit card statement bulan 8, saya dapat lagi 8,000 coin, iaitu lebih kurang RM86, dan saya ada terkumpul sebanyak RM200 lah ganjaran. Jadi untuk bulan 9 punya statement, saya dapat lagi 17,000 coin ataupun RM177, dan deduct RM50, saya ada RM330 worth of coin. Dan
untuk bulan 10 pula saya dapat lagi RM118 cashback ataupun coin. Saya ada lebih kurang hampir RM400 worth of coin lah dalam saya punya credit card. So dia akan deduct 50-50 sebab kita tahulah kadang-kadang ada bulan kita belanja lebih, ada kadang-kadang bulan kita belanja sikit sahaja. So baki ataupun kita punya tabung coin ni akan digunakan untuk deduct secara sikit-sikit. Tapi baguslah sebab kita akan dapat sikit-sikit juga. Saya akan kumpulkan ke semua coin-coin yang saya dapat setiap bulan di dalam app Shopee ke dalam skrin ni sekarang ini. Tapi korang kena ingat, ini adalah kad beginner. Maknanya saya ni level rendah lagi lah untuk orang yang bergaji rendah. Jadi reward yang korang nampak ni bagi saya memang banyak. RM50 kalau setahun dah RM600. Siapa nak bagi RM600? Tetapi apabila orang-orang kaya ataupun orang yang gajinya besar, dia akan gelak lah tengok saya punya celoteh yang saya cerita sekarang. Sebab apabila gaji korang besar, korang punya benefit yang korang boleh dapat juga akan meningkat dengan sangat-sangat banyak lah. So gaji sikit, benefit sikit. Gaji besar, korang punya potential reward juga sangat-sangat besar lah. Memang logik lah kan, benda basic kan. Jadi inilah tempatnya saya apply kad kredit Shopee dengan Maybank lah. Jadi ini sekarang ongoing campaign lah, korang boleh dapat RM9 off. Jadi cara pengiraan point yang tadi saya dok cerita tadi kan. So ada beberapa cara lah dekat sini korang boleh nampak. First kali korang akan dapat RM50,000 ataupun RM50 apabila korang daftar menggunakan kad ni. Tapi adalah requirement dia, korang kena spend lah RM300 dalam masa 2 bulan yang pertama, barulah korang dapat RM50 free tadi. And then korang juga boleh dapat 5 kali ganda coin apabila korang spend pada waktu special day, ataupun korang boleh dapat 2 kali ganda point apabila korang guna kat Shopee. Jadi benda ni memang sangat memihak kepada pengguna Shopee. Tapi jangan risau, even korang guna untuk perkara biasa pun nampak ini, korang juga boleh dapat 2 kali ganda Shopee coin. Cuma dia kurang sikit lah 4x, tapi korang boleh dapat 2 kali ganda Shopee coin kalau korang pergi dining, entertainment ataupun contactless transaction. Mana setiap ringgit yang korang spend, korang akan dapat lebih kurang 2% cashback lah untuk setiap RM1. Mana setiap RM1 korang akan dapat 2 sen cashback. Ini saya main kira random saja, korang kena buat kira-kira sendiri, dan korang akan dapat 1 Shopee coin untuk ada transaksi lah. Yang ni yang paling best geng. Korang tak akan dikenakan annual fee, lifetime annual fee waiver. Ini je yang penting sebenarnya, sebab benda ni saja boleh menjadikan sebuah kad itu menjadi berbaloi ataupun tidak berbaloi. Sebab kalau korang gaji besar, yang ni akan jadi sakit lah annual fee waiver. Jadi korang tak akan dapat point lah ataupun Shopee coin apabila korang bayar benda di government bodies ataupun reload on e-wallet payment, korang transfer, which is benda ni logik lah. So kalau korang membuat pembelian ataupun shopping lah sebenarnya, barulah korang boleh dapat. Tapi kalau korang bayar bil ataupun transfer pergi kawan sana sini, mak ayah ke, memang korang tak akan dapat coin lah, which is logik lah. Kalau korang nak apply, korang perlu reach this requirement lah, which is korang punya income perlulah lebih daripada RM2,000 sebulan ataupun RM24,000 setahun annually lah. Jadi umur korang perlulah lebih daripada 21 tahun. Dan andai kata korang nak membuatnya sebagai supplementary, maknanya korang ada parents ke, korang ada ayah ke yang menjadi principal, umur korang adalah 18 tahun lah, maknanya dia akan share credit limit. Jadi required document adalah benda inilah. So kalau korang pekerja, korang ada majikan, benda yang simple saja, IC, 3 bulan slip gaji dan latest 6 month saving account activity. Maknanya korang punya bank statement lah 6 bulan, which is memang dah ada, kita dah download sekarang online, semua senang. Memang korang tak perlu pergi bank, korang nak apply kad kredit pun online saja. Tapi kalau anda kata anda bekerja sendiri, dia akan ada sedikit leceh tapi still reasonable. So first of all, korang ada IC, korang kena ada income tax return, korang kena ada SSM, korang ada latest 6 month punya bank statement. So kalau korang tak bayar tax, so memang saya rasa memang korang dah tak qualify lah untuk membuat kad kreditnya. Jadi kenapa dia minta income tax ni adalah sebagai diorang punya counter lah. Maknanya bila korang kerja sendiri, korang perlu declare berapa banyak profit yang korang buat. Salah satu cara untuk bank verify betul ke korang profit banyak ini, dia akan tengok income tax. So kalau korang kata berapa korang untung, so korang akan kena bayar tax, so dia akan matching lah. Itu sajalah cara untuk bank-bank ni verify orang yang kerja sendiri, which is tak ada slip gaji. Inilah caranya. So nak tak nak korang terpaksa lah bayar cukai, which is korang kena bayar lah. Kalau korang tak bayar, korang kena penjara kan. Itu saja. Tapi itulah, bayar cukai pun kalau korang punya profit lebih daripada RM36,000 setahun, so jangan risaulah. So untuk apply, korang just tekan ini, apply now. So dia akan tunjukkan lagi apa benda yang korang perlu ada, dokumen apa yang korang kena ada. Korang just tengoklah korang apa, self-employed, employee ataupun recent graduate, and then korang tekan sahaja next. Inilah yang saya buat dulu, which is sangat simple, sangat mudah disebabkan saya sudah pun mempunyai account Maybank. Kad ini terus automatically sampailah ke peti surat saya. Saya tak perlu keluar bank. Memang dunia sekarang ini memang sangat-sangat ajaib, memang miracle lah, memang sakti. Cara untuk isinya memang sangat mudah. Korang just perlu isi semua benda ini, which is korang sendiri pun dah tahu, dah bosan, saya pun malah nak cerita. Tapi kalau korang sangkut kat mana, korang komen je, saya akan jawab lah apakah korang punya persoalan nanti.
Okey, jadi ini adalah sikit gambar aja macam mana korang nak apply dan korang boleh faham dengan sekilas pandang lah. So apabila korang dah settle, korang dah fill up detail korang dah validate, and then korang dah upload semua gambar dalam masa 3 hari, dan korang akan dapat status korang punya pengesahan sama ada korang berjaya mendapatkan kad kredit tersebut dalam masa 1 ke 3 hari waktu bekerja, hari business day lah. So ini adalah cara untuk orang yang dah mempunyai akaun Maybank. Tetapi kalau korang bukannya akaun Maybank, masih sama, korang masih online saja, saya tak rasa dia suruh pergi ke branch bank physically. So korang boleh try lah online, try saja. Dapat tak dapat itu bergantung kepada korang punya nasib ataupun korang punya DSR lah. Saya tak pasti ada DSR ke tak. Beli rumah ya kena ada DSR ataupun beli kereta. Okay, jadi andai kata anda tak berminat dengan kad kredit Maybank ini, which is mungkin korang mempunyai pengalaman yang tidak manis lah bersama dengan Maybank, jadi jangan risau. Terdapat puluhan lagi bank-bank lain dengan ratusan kad-kad jenis yang lain yang maybe boleh membuatkan anda jatuh cinta dengan kad tersebut. So caranya adalah sangat mudah. Korang pergi tekan link yang berdua itu, iaitu kita akan pergi kepada website Ringgit Plus lah. Jadi korang boleh nampak terus keluar gambar wanita yang sangat manis ini, sangat lawa, Lang Lui. Okay, jadi terus korang boleh nampak lah, nampak banyak gila geng, nampak ni. Sekejap saya scroll, banyak tak? So memang sangat banyak, dan dia terus kategorikan jenis-jenis promotion yang korang boleh dapat depend kepada kad tersebut. Kalau korang suka makan, korang memang hantu makanan, dia terus letak kat sini. Jadi ini adalah list bank dan juga kad yang memihak kepada makanan lah. Maknanya dia ada banyak benefit daripada segi makanan. Contohnya yang first sekali, dia susun ikut abjad lah. So Affin Bank, korang boleh dapat 15% diskaun apabila korang berbelanja di food and beverages. Kalau Aeon pula, korang boleh dapat 10% off minimum spend. Dia adalah requirement dia, cuma korang kena brain sikit lah, kena fikir sikit, yang di mana diskaun ini depend kepada kedai yang dia telah pun membuat persetujuan lah. Maknanya dia dah deal. Nampak kat sini merchant. So 15% off ni adalah untuk kedai ni saja. So kalau korang beli kat kredit Aeon, korang hanya boleh dapat 10% off daripada kedai ini saja. So kalau korang pergi public bank, korang boleh dapat diskaun di Tony Roma, which is sangat mahal, tapi korang boleh dapat 20% diskaun, tetapi untuk selected menu sahaja. So disebabkan ada banyak cekadak lah. Jadi di sini korang perlu membuat sedikit uji kaji ataupun sedikit pelajaran lah. Korang kena kaji, discover betul kad-kad tu, apakah benefit dia, apakah dia punya requirement dia, dan adakah korang bakal utilize benefit yang korang bakal dapat inilah. So tadi kategori food and beverages, sekarang ini pula di online shopping promotion. Yang ni samalah macam kad kredit yang saya guna tadi, iaitu Shopee. Itu khas untuk Shopee, banyaklah benefit dia. Dia punya hasilnya kita akan spend di Shopee lah. Nasib baik Shopee buat sekarang masih boleh digunakan lagi, tapi in future kalau Shopee barai, kita pun terpaksa lah cancel kita punya credit card. So itu okey lah. So kalau korang tak suka kad kredit tu, korang boleh cancel lah, korang terminate saja. Macam dia dah tak logik ke, dah tak berbaloi ke, dah tak berguna ke, korang cancel saja, no problem. Okay, dipak-pak. Jadi kalau korang suka guna Lazada, korang boleh dapat RM15 off dengan Affin Bank. Lepas tu hotel and travel promotion, macam saya selalu gunakan Agoda. So andai kata saya suka pergi jalan-jalan, saya akan pakai Agoda, dan kad kredit yang sesuai untuk Agoda adalah Aeon kad kredit, yang dimana boleh dapat sehingga 9% off diskaun apabila kita menggunakan Mastercard lah, ataupun kad kredit Aeon. Jadi ada banyak kat sini. Jadi itulah tentang hotel and travel promotion, tapi sebenarnya banyak lagi. Korang boleh tengok dekat bawah ini, banyak geng. Ada sign up offer, maknanya korang nak kejar sign up offer saja boleh. Korang nak kad yang tak ada annual fee, kat sini korang boleh tekan. Korang nak yang cashback, korang nak reward, korang nak petrol. Kita memang kena isi minyak kan. So korang boleh tekan petrol ini, dan korang pilihlah kad kredit yang banyak beri benefit dalam petrol. Kat sini ada 3 lah. Maksimum untuk isi minyak sahaja adalah RM50, dan korang perlu isi di Petronas sahajalah. Korang boleh dapat 8% cashback on weekend with no minimum spending. So memang kad ni khas untuk isi minyak sahaja, dan korang boleh dapat 8% cashback, which is sangat terbaik. Cuma dia ada cap dia lah, iaitu RM50 sahajalah sebulan. So andai kata korang nak reach the RM50 limit ini, korang perlu spend lebih kurang RM625 dalam petrol sahajalah, which is agak susah kan. Mungkin kalau korang membuat bisnes ataupun freelance berkaitan dengan transportation, ataupun korang membuat Grab ke, memang ini adalah kad-kad yang sangat-sangat sesuai lah, which is korang boleh dapat cashback RM50 bila korang isi minyak. So andai kata anda berminat, anda boleh tekan saja. Nampak dia akan cerita macam-macam lagi lah. Minimum income korang perlukan 5k, which is kau-kau juga. Lepas tu annual fee free kan, tak perlu bayar bulan-bulan. Cashback up to 8%, easy payment plan, interest rate 15%, which is okay. Interest free day adalah 20 hari. So
kalau korang lambat, korang akan dikenakan interest. So kalau korang weekend, korang dapat 8%. Kalau weekday, korang dapat 1% sahaja. So memang barai jugalah sebenarnya. So bagi saya memang website Ringgit Plus ni adalah website yang sangat-sangat perfect lah. Sebab banyak gila option yang korang boleh pilih. Korang boleh membuat comparison dengan sangat cepat, sangat mudah, which is sangat terbaik lah. So kalau korang tak tahu nak pilih kat mana, korang boleh tengok dekat website Ringgit Plus ni. Saya akan letakkan dalam link di description. Korang boleh tengok sendirilah. Benda ni mungkin saya tak rasa korang akan terus buat lah. Mungkin akan ambil masa lah untuk kaji selidik mana yang terbaik lah untuk penggunaan masing-masing. So kalau kata anda berminat, anda tekan saja apply now. So korang perlu masukkan nama dan juga nombor telefon. So lepas saya akan terus ada bot message saya dan dia akan ajar lah macam mana. Sebab korang tahu macam tadi kan saya dah apply sendiri, which is mungkin ada sedikit masalah, mungkin kena reject ke apa ke. Jadi apabila korang WhatsApp ni, maybe lah dia akan lebih membantu korang. Jadi korang boleh try lah di Ringgit Plus ni. Dan kalau korang dah jumpa lah kat mana yang korang suka. Tadi saya dah ceritakan macam mana cara untuk korang daftar ataupun dapatkan lah kad kredit yang korang nak. Dan sekarang ini saya nak ceritakan pula apakah benefit yang korang boleh dapat apabila korang menggunakan kad kredit ini. Jadi yang pertama sekali adalah korang boleh menggunakannya sebagai emergency fund. Ya, ini adalah sebagai option ataupun alternative option sajalah. Kerana tak semua orang ada mempunyai duit yang banyak lah dalam akaun bank. Sebab korang tahu akaun bank ini dia tak memberikan dividen yang tinggi. So memang sangat rugilah kalau korang meletakkan duit yang banyak dalam akaun bank korang. Lepas tu seterusnya, andai kata anda letakkan duit korang di dalam ASB. ASB ni ada sedikit sukarlah yang di mana korang perlu pergi ke kaunter untuk keluarkan duit ataupun bank. Dan kalau korang terdesak keuangan pada waktu hari cuti, korang akan pisang lah. Dan kalau korang menggunakan online, My ASB online, korang boleh withdraw hanya 1k sahajalah untuk 1 bulan. So memang bolehlah menggunakan kad kredit ini sebagai emergency fund. Sebab korang tak perlu bayar annual fee pun setiap tahun. Kalau korang tak nak guna, korang simpan je lah dalam peti ais kan. So korang nak guna baru korang ambil. So sangat penting lah untuk korang memilih kad yang tak ada annual fee kalau korang berniat macam tu sekali lah. Jadi benefit yang seterusnya, kad kredit ini mampu mengelakkan duit anda daripada kena curi. Sebab nama pun kredit kan, bermaksud kita menggunakan duit pihak bank. So apabila berlakunya transaksi yang tidak diauthorize ataupun senang cerita kad korang kena curi, duit bank yang telah pun digunakan sekarang ini, so bank akan cuba sedaya upaya untuk dapatkan balik duit dia lah. Sebab korang tak guna duit korang guna duit bank kan. So duit bank kena curi sekarang ni, so diorang akan cubalah reverse dia punya transaksi tersebut dan menyebabkan korang dua selamat lah. Owner kad tak dikenakan bayaran yang tak tahu siapa buat, bank pula duit dia selamat. Benefit kad kredit yang seterusnya adalah easy payment plan, yang di mana korang boleh menggunakan kad kredit korang untuk membuat installment ataupun membuat pembayaran bulanan. Sebagai contoh, korang nak beli peti ais ataupun mesin basuh, which is costnya adalah beribu-ribu ringgit, which is sangat mahal lah kalau korang membayarnya secara lamsam. So apabila korang membuat easy payment plan, korang boleh membuat ansuran which is bulanan lah. So lagi lama korang bayar, lagi rendah lah bulanan korang. Contohnya korang tak nak bayar lamsam kan, korang bayar bulan-bulan, duit tadi korang boleh invest lah di mana-mana platform, sebagai contoh ASB, dan korang boleh dapat dividen. Dan dividen tu korang boleh bayar lah bulanan untuk mesin basuh ataupun benda yang mahal lah senang cerita kan. So itu adalah sedikit benefitnya lah. Lepas tu benefit kad kredit yang terakhir bagi saya adalah korang boleh membina korang punya credit score ataupun CITOS ataupun CRIS lah senang cerita, which is saya sendiri pun memang dah nampak lah kesannya. Memang saya punya credit score sebelum ini memang kosong, memang suci, tapi lepas saya introducekan saya punya credit score, dia naik lah daripada 600 kepada 700 lah sekarang dalam masa beberapa bulan sahajalah, which is sangat terbaik. Dan credit score ini ataupun CRIS ini sangat-sangat penting apabila anda nak buat loan nantilah. So kalau korang merancang nak beli rumah ke, nak beli kereta ke, ini adalah langkah yang terbaik lah untuk korang membina credit score. Sebab apa? Kad kredit ini biasanya akan ikut gaji dan limitnya adalah rendah lah compare dengan kalau korang buat loan kereta dah berapa puluh ribu, korang buat loan rumah dah beratus-ratus ribu. So kad kredit ni mungkin boleh jadi sebagai korang punya first encounter korang dalam mempunyai loan lah. Dia akan ajar korang macam mana nak kawal korang punya perbelanjaan. And andai kata barai korang nak recover tu tak banyak lah sebab kredit limit korang masih lagi rendah pada waktu ni. So biasanya orang yang tercedok ni apabila mereka mempunyai kredit limit yang sangat-sangat tinggi, so dia akan membuat pembelian yang mereka tak mampu sebenarnya. Tapi bila kredit limit rendah, korang boleh senang nak recover ataupun orang lain nak bail up korang pun senang lah sebab gaji korang rendah, kredit limit korang juga rendah. So guys, itu saya perkongsian saya pada hari ini. So kalau korang berminat, korang boleh daftar guna link yang saya letakkan di bahagian description dan korang share lah apakah kad yang korang minat ataupun korang seboleh-bolehnya tak nak guna kad kredit sebab korang mempunyai pengalaman yang tidak baik menggunakan kad kredit. Korang boleh komen sekali lah apakah yang telah pun menyebabkan berlakunya situasi tersebut. So guys, terima kasih banyak kerana menonton. Kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.